Dan assalamualaikum. Salam sejahtera, kita bertemu lagi di hari yang kedua untuk saingan Maksa Games Pingpong 2022. Kita ada dua live sebenarnya hari ini. Satu di table 3 dan satu lagi table 2. Kita pagi ini sesi pagi, sesi pertama kita cuma ada 3 perlawanan. Kerana di kumpulan A kita tidak mempunyai pasukan Sarawak yang menarik diri di saat-saat akhir. Ada 3 pertembungan sedang berlangsung ketika ini. Pasukan Perlis menentang pasukan Kuala Lumpur. Di table 4 ada Terengganu menentang pasukan Negeri Sembilan dan juga pasukan ATM. Di table 2 ada pasukan ATM menentang pasukan Johor. All to play for sebenarnya di kumpulan C ni, pertembungan antara Perlis dan Kuala Lumpur. Walaupun Kuala Lumpur tumpas 2 perlawanan awal, 2-3 kepada Sabah, 2-3 kepada Polis Diraja Malaysia. Tetapi bila kejutan berlaku pada lewat petang semalam, Perlis berjaya melepaskan pasukan Sabah 3-2. Kembali terbuka sebenarnya di kumpulan C ni. Belah tungan tu. Dengan pasukan Perlis diwakili oleh Akmal Wani bertentang Nurul. Kedua-dua mereka ni sebenarnya bermain dah, ataupun Akmal Wani sebenarnya bermain sebagai mix double dalam perlawanan sebelum ini, dengan mereka sebenarnya menetapkan Sharifah Safinas sebagai pemain serangan. Baik kali ini daripada Akmal Wani, serangan untuk melalui 87. Kali ini dah jadi sekali, nak buat lagi sekali dah tak jadi. 8 sama kedudukan semasa. Sama-sama itu, anda yang ingin menyaksikan perlawanan antara ATM dan juga Johor, bolehlah ke Facebook page kami di 720 Sports TV. Kita ada siarkan secara langsung juga. Tapi kat sana suara saya tak ada. Suara saya hanya ada kat sini. ATM dan Johor ada di sana, di the 720 Sports TV. Kalau kita boleh sekejap lagi kita letak link ataupun kita akan share ke page Maksab Malaysia. 10-9 Nurul di mata akhir di set pembukaan. Itu dia kemenangan set pertama kepada Nurul, 11-9. Dari itu di table 4 sebenarnya, pertembungan antara Terengganu dan Negeri Sembilan. Terengganu mencari kemenangan yang kedua. Mereka memulakan hari pertama dengan keputusan tumpas sebenarnya mereka kepada pasukan tuan rumah 2-3 kepada Kelantan, sebelum mereka mengamuk semalam di perlawanan kedua, menang 4-1 ke atas pasukan Selangor. So sekarang ini mereka menentang pasukan Negeri Sembilan yang tumpas 2 perlawanan awal mereka.
bermula di set kedua 1-0 awal ini kepada Nurul. Aquino ni sebenarnya nampak lebih agresif dalam perlawanan-perlawanan sebelum ini berbanding dengan lawannya yang lebih gemar untuk mengatakan bola saja. Tapi kadang-kadang smash masuk, dapat tu bukan. Kalau smash sangkut, okey, dua sama. Nurul kembali menangkan kedudukan. Tiga Nurul di hadapan. Semakin jauh sebenarnya Nurul di hadapan 7-3. Makin yakin dengan apa yang beliau lakukan ketika ini. 8-3. Nurul kini sudah pun di mata akhir. 10-4, 4-10. Sesuatu perlu dilakukan oleh nasib baik sebenarnya. Itu tamat set kedua milik Nurul. Mereka 2-0 di hadapan sebenarnya. Kemenangan set kedua 11-5.
2-0 lah kemauan ni. Perlukan set ini sebenarnya untuk beliau kembali menghidupkan peluang. Kosong tiga. Mata seterusnya untuk Akma. 4-1 kali pertama sebenarnya saya nampak beliau lebih confident dalam pertemuan ini. 2-4. Kuih dah nyaring ya, suara kat Nurul ni. Tiga empat. Perlu bertenang Akma. Terus saja disamakan kedudukan 4 sama. Empat. Dan kali ini serangan daripada Nurul tidak berjaya. Sedikit panjang, sedikit jauh sebenarnya tolakan daripada Mawani sebentar tadi. 5-6. Dan kali ini serangan menarik daripada Nurul. Sebab terus dah pun diminta oleh pasukan Perlis. Tegur sebenarnya mereka kerana sebenarnya hanya dua orang jurulatih saja dibenarkan untuk berada di belakang sana. Semasa 6 sama. Lalu dimulakan semula. Baik sekali daripada Nurul meletakkan bola kiri dan kanan. Sementara itu pasukan Angkatan Tentera Malaysia sudah pun melalui Johor kemenangan straight set untuk sorangan pertama wanita pertama mereka. Di table D4 sebenarnya Terengganu dan juga Negeri Sembilan merentap. Boleh sekulitan sama kuat lah cerita dia. Mereka berdua ini 10-6. Nurul di game point. Dan itu dia tamat perlawanan pertama, perlawanan pembukaan pagi ini. Kemenangan milik pasukan Kuala Lumpur. Kemenangan 11-9, 11-5 dan juga 11-6 untuk pasukan Kuala Lumpur. Kita berehat seketika.